kapal? Kesan cerita dia naik kapal. Kita orang teringat apa-apa. Sakit betul. Ros, nanti Atong datang, kau jualkan kotak-kotak ni. Baik, Opa. Korang teringin nak naik kapal kan? Jom kita buat kapal sendiri. Buat macam mana? Guna kotak-kotak tu. Sikit pun Meme boleh marah. Apa lagi kalau korang tak pergi tadi? Kenapa pula tak pergi? Sebenarnya, Opa, diorang lupa hari jadi Meme tengah hari tadi. Oh. Itulah. Tengok hadiah terus teringat. Sebelum janji sana, janji sini, fikir dulu. Orang tamak selalu rugi. Dah tu, mari makan.